Wanita Kelantan memang suka berniaga. Kalau kita tengok di pasar-pasar di Kelantan ini memang wanita yang berniaga. Jadi sesuai dengan manifesto yang dikemukakan Datuk Seri Najib, selaras dengan apa kemudahan Israel yang disediakan. Satu peluang yang diberikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak yang memandang tinggi kepada penduduk di Kelantan sebab kami mempunyai penduduk wanita yang sangat-sangat komited, yang berpendidikan dan tidak lari daripada nilai-nilai budaya tetapi menerima pembangunan. Terima kasih banyak-banyak Datuk Seri Najib.